Baik, kita mulakan surah Asy-Syu'ara mulai ayat 159. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Saya ulang balik ya, surah Asy-Syu'ara ayat 159. Wa inna, dan bahwasanya Rabbaka, Tuhan engkau, lahwa, sungguh dia, Al-Aziz, Maha Gagah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Ayat 160. Kazzabat, telah mendustakan ia, kaum Lutin, kaum Lut, al-mursalin, akan orang-orang yang diutus. Ayat 161. Ingatlah di waktu, qala, telah berkata ia, lahum, kepada mereka, ahuhum, oleh saudara mereka, Lutun, Lut. Ala, adakah tidak, tatakun, kamu takut. Ayat 162. Ini sesungguhnya aku, lakum, bagi kamu, rasulun, seorang rasul, amin, yang kepercayaan. Ayat 163. Surah Asy-Syu'ara yang baru masuk. Surah Asy-Syu'ara ayat 163. Fattaku, maka takutlah olehmu, Allah, akan Allah, wa ati'uni, dan taatlah olehmu kepadaku, dan taatlah olehmu kepadaku. Ayat 164. Wama, dan tidak, as'alukum, aku minta kepada kamu, aku minta kepada kamu, alaihi, atasnya, min ajrin, daripada upah, in ajriya, tiada upahku, illa, melainkan, ala, atas, Rabbi, Tuhan, al-alamin, sekalian alam. Ayat 165.
Ata'tuna, adakah kamu datangi? Az-zukron, akan laki-laki. Minal alamin, daripada sekalian alam. Watazaruna, ayat 166. Watazaruna, dan kamu biarkan. Ma, akan apa yang. Khalaqa, telah ia ciptakan. Lakum, bagi kamu. Rabbukum, oleh Tuhan kamu. Min, daripada. Azwajikum, istri-istri kamu. Bal antum, bahkan kamu. Kaumun, kaum. Adun, orang-orang yang melampaui batas. Ayat 167. Qalu, telah berkata mereka. Lain, demi jika. Lam tantahi, tidak engkau berhenti. Ya Lut, wahai Lut. Latakunanna, nescaya engkau mesti jadi. Nescaya engkau mesti jadi. Minal mukhrajin, daripada orang-orang yang dikeluarkan. Ayat 168. Qala, telah berkata ia. Ini, sesungguhnya aku. Li'amalikum, bagi pekerjaan kamu. Bagi pekerjaan kamu. Minal qalin, daripada orang-orang yang amat benci. Ayat 169. Rabbi, wahai Tuhanku. Najjini, selamatkanlah oleh engkau. Selamatkanlah oleh engkau akan daku. Wa ahli, dan ahliku. Mimma, daripada apa yang. Ya'malun, mereka kerjakan. Mereka kerjakan. Ayat 170. Fanajjainahu, maka telah kami selamatkan
selamatkan. Maka telah kami selamatkan akannya. Maka telah kami selamatkan akannya. Wa ahlahu, dan ahlinya, ajma'in semua. Illa, melainkan, ajuzan, melainkan ajuzan, perempuan tua. Fil ghabirin, daripada orang-orang yang tinggal. Daripada orang-orang yang tinggal. Summa, ayat selanjutnya, 172. Summa, kemudian. Damarna, telah kami binasakan. Al-akhirin, orang-orang yang lain. Wa amtarna, dan telah kami hujankan. Dan telah kami hujankan. Alaihim, atas mereka. Mataran, hujan batu dalam mereka. Hujan batu. Batu dalam mereka. Fasa, maka amat buruklah. Maka amat buruklah. Mataru, hujan. Al-munzarin, orang-orang yang diberi ancaman. Orang-orang yang diberi ancaman. Ayat 174. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La ayah, sungguh satu tanda. Wa ma kana, dan tiada adalah ia. Dan tiada adalah ia. Aksaruhum, kebanyakan mereka. Mukminin, orang-orang yang beriman. Baik, saya semula daripada ayat 159 ya. Saya semula daripada ayat 159. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Dan bahawasanya Tuhan engkau sungguh dia Maha gagah lagi Maha penyayang. Allah yang kita sembah, yang kita ibadati adalah Tuhan yang mempunyai sifat aziz, iaitu gagah, tidak ada siapa dapat mengalahkan. Dan bersifat rahim, Maha penyayang kepada hamba-hambanya yang taat.
Kazzabat kaum lutinil mursalin. Telah mendustakan ia oleh kaum Lut akan orang-orang yang diutus. Ketika itu, Lut adalah salah seorang yang telah dipilih Allah untuk jadi utusan kepada kaumnya. Iz qala lahum ahuhum, ingatlah di waktu telah berkata ia kepada mereka oleh saudara mereka Lut. Ketika itu, Lut berkata kepada kaumnya, Ala tattaqun, adakah tidak kamu takut? Tidakkah kamu takutkan azab Allah, seksaan Allah? Ya. Kaum Lut adalah kaum yang sudah melampau-lampau. Jadi, ya, Nabi Lut kalau tidak ada kekuatan, mungkin akan terjadi seperti Nabi Yunus, lari daripada kaumnya. Ya. Tapi Nabi Lut tetap bertahan. Inni lakum rasulun amin. Sesungguhnya aku bagi kamu seorang rasul yang kepercayaan. Percayalah kepadaku. Aku adalah Rasul Allah, kata Nabi Lut. Wattaqullaha wa ati'un. Maka takutlah olehmu kepada Allah dan taatlah olehmu kepadaku. Ya, kerana mereka tidak mau beriman, maka perkataan takwa itu sesuai dengan perkataan takut. Kalau dah beriman, sesuai dengan perkataan takwa. Takut kepada Allah ialah takut akan azab Allah. Wa ati'un, dan taat olehmu kepadaku, kata Nabi Lut. Nabi Lut mau menunjuki mereka ke jalan yang lurus. Itulah utusan Allah, iaitu Nabi Lut. Perhatikan ni di situ. Sebab fi'il amar tak ada ati'una, tak ada. Ya? Jadi nun tak ada. Jadi sampai ati'u saja. Taatlah olehmu sampai waw tu. Tapi kalau di baris bawah ni asalnya nun ya. Nun ya. Mana nun ya tu mana akan daku. Ya. Kita jarang jumpa ya kalau akhir-akhir dengan perkataan ni. Kebanyakan kalau nun tu na ya kan. Ujung ayat. Mursalina ya. Contohnya. Jadi tak ada dia ati'una, tapi di sini ati'uni, ni tu menunjukkan akan daku. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Dan tiada aku minta kepada kamu atasnya daripada upah. In ajriya illa ala rabbil alamin. Tiada upahku melainkan atas Tuhan sekalian alam. Ya, kalau seorang rasul berdakwah kepada kaumnya yang kafir, ya, diminta upah. Kalau minta upah, bilah. Ya, rasul tidak akan dapat menerangkan yang hak. Ya, sebab ya, kalau dah minta upah, artinya kena dengar cakap ya, kepada mereka yang memberi upah. Jadi ya, tidak layak untuk Rasul mengambil upah daripada orang-orang kafir. Sebab itu ya, upahnya hanya daripada Allah. Mengharapkan upah daripada Allah. Itulah ya, upahku. Upahku hanya atas Tuhan sekalian alam. Ata'atuna zukarani. Zukrana minal alami. Adakah kamu datangi laki-laki daripada sekalian alam? Ini kaum Nabi Lut. Dia tak suka perempuan. Dia suka sejenis. Dan diterangkan dalam sejarah, ya, sejarah kerasulan, sejarah umat, inilah umat yang mula-mula sekali meneroka perbuatan keji, iaitu suka dengan sejenis. Sedangkan sebelum itu belum pernah berlaku. Tapi kaum Nabi Lut telah menerokai satu pekerjaan keji, iaitu suka kepada sejenis.
Atazaruna ma khalaqalakum rabbukum. Dan kamu biarkan akan apa yang telah ia ciptakan bagi kamu oleh Tuhan kamu min azwajikum, daripada isteri-isteri kamu. Mereka ada isteri, punya pasangan, tapi pasangannya dibiarkan, tak dipedulikan. Ya, otaknya sudah berserabut, suka kepada kaum sejenis. Ya. Ini dimaksudkan di sini. Bal antum kaumun adun. Bahkan kamu kaum orang-orang yang melampaui batas. Inilah perbuatan kaum Nabi Lut, ya, yang melampaui batas. Qalu, telah berkata mereka ni kaumnya, ya, lain lam tantahi ya Lut, demi jika tidak engkau berhenti wahai Lut, latakunanna minal mukhrajin, nescaya engkau mesti jadi daripada orang-orang yang dikeluarkan. Ingat Nabi Lut, ingat Lut, ya. Sekiranya engkau tidak berhenti juga daripada memekak-mekak macam ni, ya, ingat, kami akan keluarkan kamu daripada kampung halaman kami. Itu, ya, dia punya ancaman daripada kaumnya. Kaumnya dah tak nak dengar lagi letehan, ya, daripada Nabi Lut. Dia tak dengar nak dengar Nabi Lut meletih-letih. Ya, dia anggap mereka meletih-letih. Ya. Dah tak dengar lagi. Kalau buat juga, ya, Nabi Lut teruskan juga, ya. Ingat, ya, kami akan usir kamu. Ya, kami akan keluarkan kamu. Ya. Baik. Qala, telah berkata ia. Ia ni Nabi Lut, ya. Telah berkata ia, inni li amalikum minal qalin. Sesungguhnya aku bagi pekerjaan kamu daripada orang-orang yang sangat benci. Aku memang benci, kalau bahasa kita ni menyampah. Aku memang menyampah betul dengan, ya, perbuatanmu, perangaimu macam tu. Ini kata Nabi Lut kepada kaumnya. Ya, kaumnya mengancam untuk mengusirnya. Ya. Dan aku memang tak suka dengan pekerjaan kamu macam tu. Jadi oleh kerana tekanan itu, bukan saja mungkin ancaman, ya, dia keluarkan, ya, Nabi Lut, ya, ancaman untuk keluarkan, ya, mungkin dia juga, ya, ancaman untuk membunuh Nabi Lut. Jadi sudah tentulah satu ancaman yang keras buat Nabi Lut. Ya, apa yang Nabi Lut boleh buat? Ya, adakah Nabi Lut punya, ya, bala tentera, punya kekuatan? Tak ada. Ya, Nabi Lut hanya orang biasa. Jadi, ya, Nabi Lut hanya mengadu kepada Tuhannya, iaitu Allah. Apa doanya? Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Wahai Tuhanku, selamatkanlah oleh engkau akan daku dan ahliku. Kita tak boleh nak sebut, ya, keluargaku. Ya. Jadi, ya, kalau menyebut keluarga tu mana skop tu kecil. Ya. Jadi kita terjemahkan kepada ahli. Jadi ahli tu adalah pengikut-pengikut, termasuk pengikut-pengikut Nabi Lut. Ya. Jadi Nabi Lut berdoa untuk dirinya dan juga untuk pengikut-pengikutnya. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Wahai Tuhanku, selamatkanlah oleh engkau akan daku dan ahliku daripada apa yang mereka kerjakan. Mana mereka sudah merancang nak melakukan sesuatu terhadap Nabi Lut. Wa najjainahu, maka telah kami selamatkan akannya. Anya tu Nabi Lut, wa ahlahu, dan ahlinya ajmain semuanya. Jadi artinya pengikut-pengikut Nabi Lut, ya, akan selamat daripada sesuatu azab yang tak dapat mereka tolak. Dan
ya, mereka akan bersama dengan Rasulnya yang mulia pada masa itu, iaitu Nabi Lut. Tapi Allah katakan illa ajuzan fil ghabirin, melainkan seorang perempuan tua pada orang-orang yang tinggal. Artinya perempuan tua ni ialah isterinya. Isteri Nabi Lut termasuk orang-orang yang tinggal dalam azab bersama dengan kaumnya. Apa sebab? Isteri Nabi Lut tergolong sebagai isteri yang durhaka dan banyak melawan, dan tidak mahu memberi sokongan baik kepada suaminya, iaitu Nabi Lut. Sehingga satu ketika Nabi Lut didatangi oleh tetamu-tetamu, dia boleh kabarkan dengan orang-orang kampung bahawa di rumahnya ada tetamu-tetamu. Jadi faham sajalah, kalau orang kampung situ dengar ada tetamu luar datang, dia dah jadi gila. Dia nak kerjakan tetamu-tetamu tu. Macam itulah jahatnya perangai kaum Nabi Lut ini. Sebab itu, isterinya, Ajuzan ni seorang tua ni adalah isterinya, termasuk dalam kalangan orang-orang yang tinggal dalam azab. Summa damarnal akhirin. Kemudian telah kami binasakan orang-orang yang kemudian. Mana Allah binasakanlah orang-orang yang kemudian ataupun yang tinggal. Sebab Nabi Lut dan pengikutnya diarahkan keluar selepas daripada setengah malam. Jadi keluar daripada kampung itu. Sebab apa? Nak turun azab. Wa amtarna, dan telah kami hujankan alaihim atas mereka mataron, hujan batu. Dia diterangkan atau ditafsirkan bahawa hujan batu ni bukan sebarang batu, tapi batu ni batu yang dibakar, yang dimasak. Batu ini cukup panas. Bayangkanlah kalau turun bertubi-tubi batu yang panas, yang berasap. Bayangkan. Jadi, sesuatu malapetaka yang dahsyat berlaku kepada kaum Nabi Lut. Fasa'a matarul munzarin. Maka amat buruklah hujan orang-orang yang diberi ancaman. Maknanya, biarlah hujan air, jangan hujan batu. Hujan batu ni adalah seburuk-buruk hujan. Membawa kepada kemusnahan, kebinasaan. Batu ni bukan air batu, tapi batu dibakar, batu panas. Bayangkan. Inna fi zalika la ayah. Bahawasanya pada itu sungguh satu tanda. Wa ma kana aksaruhum mu'minin. Dan tiada adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang beriman. Apa maksudnya? Kisah itu adalah satu tauladan atau satu tanda dan bukti kepada umat yang durhaka kepada Tuhannya. Akhirnya Allah binasakan dia. Tapi kebanyakan mereka tak beriman. Iman ni dengan makna percaya. Orang beriman kan percaya. Jadi dia golongan orang yang tidak percaya. Jadi macam kisah-kisah yang sudah-sudah tsunami contohnya di Aceh. Semua itu pengajaran besar, terutama mereka yang tinggal di sana, yang saki-baki hidup lepas tsunami itu. Mereka benar-benar merasai betapa peritnya azab itu. Tapi mereka bersyukur kerana mereka dapat selamat daripada azab itu. Tapi mungkin generasi itu diingat. Generasi kemudian dah tak ingat, dah tak kisah, dah tak ambil tahu. Jadi, jadi dikuatiri kalau berlaku lagi macam tu bagaimana. Sedangkan umat itu tidak
beriman. Umat itu melengahkan daripada beramal. Datanglah azab secara tiba-tiba sedemikian, apa jadi? Kepada kaum Nabi Lut ini yang dibinasakan bukan sekadar itu saja. Kemusnahannya begitu menjadi satu tauladan besar, yaitu selain daripada hujan batu, mereka mati ditimpa oleh hujan batu, tapi dibalikkan negerinya yang atas bawah, yang bawah atas. Jadilah lautan mati. Sampailah sekarang. Itulah dia. Ya, negeri kaum Nabi Lut yang durhaka. Jadi sebut Bahrul Maut. Ya, lautan mati. Lautan ini kenapa disebut mati? Sebab dia tidak bercantum dengan lautan besar. Kenapa disebut laut? Ya, tak disebut tasik sebab luas. Ya, bila luas tu dikatakan sebagai bahru. Ya. Bukan nahru tapi bahru, iaitu lautan. Ya. Dan dia punya air itu masinnya lebih kurang 7 kali ganda daripada air laut biasa. Jadi cukup masin. Kalau siapa tak tahu berenang pun dia akan terapung. Kerana pekat masin itu menyebabkan orang pun boleh terapung. Jadi tak perlulah kita nak membesar-besarkan tempat itu, sebab tempat itu adalah tempat terlaknat. Kalau kita nak berkunjung pun hanya sebagai buat pengajaran, bukan nak memperbangga-banggakan atau nak promosi barang-barang yang didatangkan daripada laut tadi. Kita yang faham tidak perlu berbuat demikian, sebab itu adalah tempat umat yang Allah laknat dia. Baik, sama sedikit lagi. Wa inna dan bahawasanya. Ini ayat ke 175 ya. Wa inna dan bahawasanya Rabbaka Tuhan engkau. Lahuwa sungguh dia Al-Aziz Maha Gagah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Kazzabat telah mendustakan ia. Ashabul Aikah, penduduk Aikah. Penduduk Aikah. Al-Mursalin, akan orang-orang yang diutus. Ingatlah di waktu qala telah berkata ia, lahum kepada mereka, Syuaib oleh Syuaib, ala adakah tidak, tatakun kamu takut. Ayat 178, ini sesungguhnya aku, lakum bagi kamu, Rasulun seorang Rasul, Amin yang kepercayaan. Fattaku, maka takutlah olehmu, Allah akan Allah,
wa ati'uni, dan taatlah olehmu kepadaku. Dan taatlah olehmu kepadaku. Ya, banyak ayat yang berulang-ulang ya. Jadi senang kita nak mengingat. Wama, dan tidak. As'alukum, aku minta kepada kamu. Aku minta kepada kamu. Alaihi, atasnya. Min ajrin, daripada upah. In ajriya, tiada upahku. Illa, melainkan. Ala, atas. Rabbil alamin, Tuhan sekalian alam. Baik, sama semula. Wa inna rabbaka huwal azizur rahim. Dan bahawasanya Tuhan engkau sungguh dia maha gagah lagi maha penyayang. Kazzaba ashabul aikatil mursalin. Telah mendustakan ia oleh penduduk-penduduk Aikah akan orang-orang yang diutus. Aikah ini adalah negeri subur. Disebut Aikah. Ya. Negeri subur. Dan penduduk-penduduk Aikah ini juga mendustakan rasul-rasul. Idza qala lahum Syu'aibun, ingatlah di waktu telah berkata ia kepada mereka oleh Syu'aib. Ala tatakun, adakah tidak kamu takut? Dia kata Nabi Syu'aib, kamu tak takutkan Allah ke? Kamu berbuat, ya, kamu menipu sukatan timbangan, macam seolah tak ada bersalah. Ya, elok ya, macam kau tak rasa bersalah. Adakah kamu tak takut Allah? Inni lakum rasulun amin. Sesungguhnya aku bagi kamu seorang rasul yang kepercayaan. Engkau percayalah kepadaku. Aku adalah utusan Allah. Wattaqullaha wa ati'un. Maka takutlah olehmu kepada Allah dan taatlah olehmu kepadaku. Itulah yang diajak oleh Nabi Syu'aib. Mengajak kaumnya supaya takutkan Allah. Takutkan Allah artinya takutkan azab Allah. Dan taatlah olehmu kepadaku. Ikutlah ajaranku. Wa ma as'alukum, dan tidak aku minta kepada kamu alaihi atasnya min ajrin, daripada upah. Ya, aku tidak minta upah pun, ya, daripada kamu. In ajriya ila rabbil alamin. Tiada upahku melainkan atas Tuhan sekalian alam. Aku tak mengharapkan upah daripadamu, tapi aku mengharapkan upah daripada, ya, Tuhan sekalian alam. Itulah kata-kata Nabi Syu'aib menasihati kaumnya, ya, yang sudah lupa, ya, terlampau seronok, ya, dengan nikmat dan kemakmuran, ya, negerinya. Terutama Allah anugerahkan dengan negeri yang begitu subur, hasil mahsulnya yang banyak. Jadi mereka sudah, ya, sombong dan, ya, menolak kerasulan Nabi Syu'aib alaihissalam. Perangai yang tak baiknya, ya, mereka suka menipu dalam sukatan dan timbangan. Kalau dia, ya, menimbang untuk orang lain, dia kurangi. Kalau dia minta timbang, dijaga betul. Ya, lebih tak apa, jangan kurang. Macam itulah sifat-sifat mereka. Selain itu mereka suka, dia menjaga persimpangan-persimpangan jalan. Kalau orang lalu lalang kat situ, dikacau. Itulah perangai-perangai jahat kaum Nabi Syu'aib. Kalau budak tak apa, dia dah tua-tua pun perangainya macam tu juga. Ya.
Jadi sebab itu Allah utuskan Rasul, ya, untuk membimbing mereka ke suatu jalan yang lurus. Baik ya, Al-Quran kita sekadar ayat itu dulu, insyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya ya, pelajaran sorof pula. Ya.